kita kembali ini kepada kitab ini Fathul Muin. Dan minggu lepas kita dah habis membicarakan tentang niat, ya. Dan akhir sekali kita sedang membicarakan berkenaan dengan perkara-perkara yang membatalkan puasa. Jadi kita membicarakan berkenaan dengan jima'. Jima' ini membatalkan puasa walaupun yang ini tidak berlaku keluarnya air mani. Dan begitu juga mengeluarkan air mani dengan sengaja, sama ada dengan tangan sendiri ataupun dengan tangan ini isteri, ia membatalkan yang puasa. Begitu juga kalau air mani ini keluar bila berlaku persentuhan. Ini kita membicarakan minggu lepas, persentuhan ini dengan wanita yang bukan mahram. Kalau sekiranya tidak ada, apa kita mengatakan, tidak ada tidak ada ni hijab ataupun lapisan, tidak ada lapisan, maka ia membatalkan puasa kalau sekiranya keluar air mani. Tapi kalau sekiranya ada lapisan, ia tidak membatalkan puasa. Jadi saya harap kita boleh faham, insya-Allah, ya. Dia agak panjang sikit penulis membahaskan masalah ini, ya. Kalau kita lihat dalam kitab Fathul Muin, dua rangkap ini dia membahaskan tentang perkara ini. Saya rasa ini tidak ada masalah, ya, mudah untuk kita memahami. Selain daripada itu, ia tidak membatalkan puasa. Kalau dia pegang rambut ataupun gigi ataupun kuku dan dia keluar air mani, maka ini tidak membatalkan puasa. Sebab ini ada bahagian badan yang tidak membatalkan wudu. Jadi penulis ini membicarakan tentang bahagian badan yang membatalkan wudu. Kalau ia disentuh dengan syahwat dan mengeluarkan air mani, baru ia membatalkan wudu. Tapi kalau tidak, maka ia tidak membatalkan wudu. Selepas itu kita membicarakan tentang muntah. Muntah membatalkan wudu kalau ia muntah dengan sengaja. Kalau dia sengaja memuntah misalnya, maka ia membatalkan wudu. Tapi kalau sekiranya tidak sengaja dia muntah, maka ia tidak membatalkan wudu. Aywa, jadi insya-Allah kita teruskan daripada mana kita berhenti. Muka surat 69. Kita baca 68 yang bawah dulu. Jadi insya-Allah kita sambung daripada situ. Puasa tidak batal lantaran sengaja mengeluarkan lendir, kahak perut atau kahak otak jika dilapihnya kerana seringnya perlu melakukan perbuatan itu. Ini adalah berkenaan dengan tadi kita mengatakan muntah tidak membatalkan muntah membatalkan wudu. Kalau seseorang itu mengeluarkan muntahnya dengan sengaja. Tetapi kalau dia mengeluarkan lendir, tidak membatalkan puasa. Tidak membatalkan puasa. Ini muntah membatalkan puasa. Ini maksudnya kalau dia sengaja muntah, ia membatalkan puasa. Tapi kalau dia mengeluarkan lendir, walaupun lendir itu asal daripada perut, ia tidak membatalkan puasa. Sebab kebiasaannya kita memerlukan untuk kita mengeluarkan lendir kadang-kadang, maka ia tidak membatalkan puasa. Tapi kalau dia sampai kepada had mulut dan kita telan balik, baru ini batalkan puasa. Tapi selagi mana dia berada di badan kita, dan kita kalau keluarkan, misalnya kita keluarkan luar daripada had mulut, lepas tu kita ludah, itu tidak ada masalah. Dia tidak membatalkan puasa. Ayo. Adapun ketika lendir itu telah sampai daerah luar kemudian ditelan kembali, padahal kuasa melebihnya, maka secara pasti adalah membatalkan puasanya. Yang ini maksudnya dia ada kuasa untuk mengeluarkannya, tapi dia tidak mengeluarkannya, dia telan balik, maka ini batal puasa. Sebab ini dia telah sampai kepada had mulut. Dan had mulut adalah makhraj ha. Makhraj ini bila kita sebut ini huruf ha, itu adalah permulaan mulut kita. Kalau sekiranya dia terkeluar daripada makhraj, maka wajib kita mengeluarkannya. Tak boleh ini kita menelannya. Teruskan. Batas daerah luar adalah mulai letak makhraj huruf ha. Apabila ada nyamuk masuk ke dalam perut, maka salah terjemahan bukan nyamuk, ya, lalat, ya. Dia mengatakan walau dakhalat zubabatun. Zubabah dia adalah lalat, nyamuk ba'ud. Dalam Al-Quran ini Allah mengatakan innallaha la yastahi an yadriba masalan ba'udatan. Jadi kalau nyamuk ba'ud, ini adalah lalat, ya. Nah, apabila ada lalat masuk ke dalam perut, maka secara mutlak madlarat atau tidak,
dengan mengeluarkannya kembali puasa menjadi batal. Yang ni maksudnya satu orang ini dia sedang puasa, lalat masuk ini ke dalam perutnya. Yang ni melalui mulut misalnya, dia berbual datang ni lalat terus dia tertelan. Ini tidak membatalkan puasa. Tapi kalau dia mengeluarkan lalat, maksudnya dia menggunakan tangan dia dan dia mati-mati yang ni nak muntahkan balik, ini batalkan puasanya. Sebab ini hukum muntah. Sebab lalat itu dah masuk dalam jauf. Lalat itu sudah masuk dalam perut ni misalnya. Dan dia geli misalnya, dia nak muntah balik. Kalau dia muntah balik, batal puasanya. Sebab sekarang ini hukumnya sama seperti dia muntah dengan sengaja. Tetapi masuknya lalat tidak membatalkan puasa. Jangan kita keliru kat sini ya. Kalau tak sengaja misalnya, tak ada orang yang sengaja ya, betul tak? Ada tak orang yang nak telan lalat? Tak ada. Jadi kalau tak dia sedang berbual dan lalat ini masuk, dan dia tak ada kuasa nak mengeluarkan lalat itu, maka puasanya tak batal. Dia boleh teruskan puasa. Sama juga dengan debu jalanan. Satu orang sedang puasa, mulut dia masuk debu, ini dimaafkan. Begitu juga dengan asap. Kalau ada asap ataupun bau, dimaafkan, tidak ada masalah. Yang membatalkan puasa adalah ain, yakni sesuatu yang ada ain. Lalat ini ain. Ain ini maksudnya apa? Dapat dirasa. Maka ia tidak membatalkan puasa sebab ia dimaafkan. Sebab dia benda yang jarang berlaku. Dia benda yang jarang berlaku. Jadi sama ada lalat ataupun nyamuk dan sebagainya, ia tidak membatalkan puasa. Nah, ia diperbolehkan mengeluarkannya kembali jika dengan tetapnya berada di dalam perut membuat dirinya mudarat. Membuat dirinya mudarat. Nah, maksudnya sekarang penulis ini mengatakan sekarang ini dia dah tertelan lalat. Dan selepas itu dia tahu ini ia akan mendatangkan mudarat pada diri ini. Kalau dia tak keluarkan lalat itu, dia boleh menyebabkan penyakit, ataupun dia boleh menyebabkan sakit, ataupun dia dah merasa ini kepala dia pening dan sebagainya. Sebab lalat ini bukan binatang yang bersih. Jadi kalau kena kepada orang yang sensitif, misalnya perut dan sebagainya, ia boleh menyebabkan masalah. Maka dalam keadaan sini seperti ini, adakah dibolehkan dia memuntahkan lalat itu? Maka jawapannya dibolehkan. Dibolehkan baginya memuntah, tetapi ma'al qada, penulis mengatakan diwajibkan dia qada puasa. Tapi dia tidak berdosa. Dia tidak berdosa. Boleh faham insya-Allah ya? Sekarang ini kita mengatakan kalau sekiranya nyamuk itu ataupun lalat itu dia yakin ia boleh mendatangkan mudarat, maka dibolehkan dia mengeluarkannya. Jadi bila dia mengeluarkannya, hukum dia muntah, betul ke tidak? Sebab sekarang lalat itu dah masuk perut. Itu masalah ni. Kalau lalat masih kat mulut, tak ada masalah, dia boleh ludah saja. Tapi kalau lalat dah termasuk, maka dia nak keluarkan, masalah sikit. Dia nak kena muntah yang ni. Jadi kalau sekiranya dia betul-betul memerlukan misalan, maka dia boleh melakukan sedemikian kalau ia mendatangkan mudarat. Tetapi wallahu a'lam. Ada orang yang mungkin dia boleh tahan. Misalnya nak buka, misalnya lagi satu jam. Dia mengatakan okey aku tahan dahulu, lepas buka yang ni baru yang ni keluarkan. Ada orang yang mungkin pagi-pagi dia kena macam ini. Jadi dia mengatakan ini masalah yang ni. Dia pergi doktor misalnya, doktor mengatakan bahaya. Ini poison misalnya. Dan perutnya sakit dan sebagainya, maka dia boleh yang dia melakukan sedemikian. Tetapi yang ini diwajibkan qada. Ini yang penulis mengatakan ma'al qada'i kama afta biha syaikhuna. Seperti mana guru kami mengatakan diwajibkan qada. Tapi dia tidak berdosa, itu beza. Dia tidak berdosa. Nah, dengan kewajipan menghadap puasanya, demikian menurut fatwa guru kita. Puasa batal sebab masuknya benda yang tampak, bukan udara. Ini perlu disyarahkan sikit. Ini istilah dalam ilmu fiqh panggil ain. Al-ain. Apa maksud al-ain? Al-ain ini seperti ini. Ini al-ain. Maksudnya dia adalah sesuatu benda yang boleh kita melihat dan merasanya. Ini yang dimaksudkan dengan ain. Tetapi kalau udara yang ini misalnya yang ini, dia bukan ain. Dia bukan ain. Jadi ain ini adalah sesuatu yang ini yang dapat yang ini dilihat dan dapat yang ini dirasa. Jadi kalau sekiranya dia masuk dalam rongga yang terbuka, batal puasa. Selepas itu dia akan syarahkan apa yang dimaksudkan dengan rongga yang terbuka. Kita dalam mazhab Imam Syafi'i kita akan lihat apakah yang ini yang dimaksudkan ini dengan yang ini rongga yang terbuka. Aywa. Sekalipun hanya sedikit ke dalam bahagian yang tersebut jauh. Nah, perkara yang ini, yang kedua kita nak kena faham adalah istilah jauf. Jadi perkara yang pertama adalah ain, yang kedua adalah jauf. Ain masuk ke dalam jauf.
Apakah yang dimaksudkan dengan jauf? Jauf ini perut kita ini adalah jauf. Apa saja benda yang masuk ke dalam perut, perut ini dikirakan sebagai jauf. Yang dimaksudkan dengan jauf adalah dia adalah bahagian badan yang dalam English kita panggil apa? Proses apa tu? Digestion. Bahagian organ yang digest. Yang kita mengatakan yang apabila makanan dan minuman yang dimasuk dia digest. Ini kita mengatakan jauf. Maka kalau sekiranya seorang itu puasa dan sesuatu ain, satu ain, tak semestinya makanan ataupun minuman, apa saja. Kalau kita mengatakan dia satu ain, benda ain yang dapat dirasa, masuk ini ke dalam jauf, ini batal ini puasa ini. Jauf ini yang kedua adalah otak kita. Otak kita juga dikirakan sebagai jauf. Boleh insya-Allah? Nah, teruskan. Rongga dalam. Orang tersebut di atas yang sengaja tahu hukumnya dan tidak terpaksa. Seperti misalnya ke dalam rongga perut, hidung, rongga saluran kencing atau saluran payudara, sekalipun tanpa melewati penis atau putik susu. Sekarang ini dia menerangkan apa yang dimaksudkan dengan rongga ini yang terbuka. Jadi pertama sekali beliau ini mengatakan seperti telinga, yakni bahagian batin telinga, ini adalah rongga yang terbuka. Ini adalah rongga yang terbuka. Maka kita tidak boleh memasukkan sesuatu dalam telinga. Ia membatalkan puasa. Yang dimasukkan dengan telinga adalah batin telinga. Telinga ini kita ada zahir dan batin. Ini adalah zahir, tak ada masalah. Tetapi batin ini dia adalah bahagian dalam. Dia adalah bahagian dalam telinga. Ini adalah daripada rongga yang terbuka. Selepas itu dia mengatakan ihlil. Ihlil ini dia adalah tempat kencing. Kita mengatakan lubang bagi keluarnya kencing. Ihlil. Sama ada daripada lelaki ataupun wanita. Maka ini juga daripada rongga yang terbuka. Ini juga daripada rongga ini yang terbuka. Yang ini maksudnya kalau seorang lelaki sebagai misal kalau dia puasa, dia memasukkan air ke dalam rongga ini, batal puasa ini. Dengan sengaja ini maksudnya. Kalau dia sengaja membukanya dan memasukkan air. Sama juga bagi wanita. Jadi bagi wanita ada rongga yang bagi kencing dan juga faraj, betul ke tidak? Faraj ini pun sama hukum. Ini juga akan ini disebutkan. Jadi ini dikirakan ini sebagai rongga yang terbuka. Begitu juga ini dengan tempat susu, tempat ini laban. Ini maksudnya di sini adalah buah dada lah. Tempat ini keluar ni susu. Puting dia punya tempat ini keluar ini susu. Ini juga dikirakan ini sebagai rongga yang terbuka. Apa-apa yang masuk ke dalamnya membatalkan puasa. Apa yang masuk ke dalamnya ini membatalkan puasa. Dan walaupun ini dia mengatakan apa yang dimasuk ke dalam kemaluan lelaki ini, zakar lelaki, melalui kita mengatakan lubang tadi, walaupun ini dia tidak melepasi hasyafah, walaupun maksudnya dia masuk sedikit saja. Jadi ini perkara kita nak kena faham maksudnya di sini bukan maksudnya dia nak kena sampai kat perut. Satu orang ini misalan dia memasukkan air dalam saluran kencingnya, tetapi dia masukkan air, kebiasaannya apa yang akan jadi? Air itu akan keluar balik, betul tak? Yang ni saya tak tahu ini sama ada air boleh sampai ke tidak sampai sampai perut kalau dia masukkan dan melalui kemaluannya. Ada orang yang dia tidak memahami, dia menyangkakan nak kena sampai perut baru batal. Yang ni pada hakikatnya tak perlu ini sampai perut. Itu sebab di sini dia mengatakan walaupun dia tidak melepasi hasyafah. Yang ni hasyafah ini adalah kepala zakar. Yang ni maksudnya air yang dimasukkan ke dalam kemaluan lelaki dia masuk sedikit selepas itu keluar balik. Batal ke tidak puasa? Batal. Apa sebabnya? Sebab ini adalah kita mengatakan rongga yang terbuka yang boleh sampai kepada jauf. Walaupun dia tidak sampai kepada jauf. Sama juga dengan telinga. Hari ini ada orang kemusykilan, dia mengatakan macam mana air boleh sampai kat perut melalui telinga. Dia bilang saya dah eksperimen. Saya ambil air, saya masuk sebenarnya tak boleh, dia bilang. Saya tak ada rasa apa-apa pun dekat-dekat. Masalah ni bukan sama ada air sampai ke tidak sampai kepada perut. Tetapi masalahnya dia adalah saluran yang boleh sampai kepada perut. Itu sebab dia membatalkan puasa. Sama juga dengan kemaluan. Kemaluan dubur dan faraj ini misalan, air boleh sampai kepada perut. Tapi kebiasaannya air tak sampai kepada perut. Tetapi kalau sekiranya dia masuk kepada had zahir,
batal yakni puasa ni walaupun air tak sampai ni kepada perut. Jadi bukan masalahnya sama ada air sampai kepada perut ataupun tak sampai kepada perut. Tetapi bila kita mengatakan dia rongga yang terbuka, batal yakni puasa kalau sekiranya air termasuk ke dalamnya. Boleh faham insya-Allah ya? Baik. Nanti insya-Allah saya membicarakan ini masalah suntikan corona ni. Jadi insya-Allah ini nanti kita akan bicarakan. Nah, teruskan. Sampainya jari wanita dikala beristinja hingga melewati bahagian vagina yang tampak dalam posisi jongkok. Sekarang penulis ini membicarakan sekarang tentang wanita pula. Wanita sekarang ini nak istinja. Jadi dia nak melakukan istinja dengan tangannya. Jadi dia nak kena berjaga-jaga supaya air tak masuk ke dalam faraj. Jadi sekarang dia mengatakan bagaimana dia nak mengetahui apa yang zahir faraj yang air tak boleh melepasi. Maka dia mengatakan apabila yakni wanita itu bongkok, yakni maksudnya dia squat. Apa yakni yang zahir air yakni apabila masuk, bila dia dalam keadaan yakni dia apa? Menyangkung. Apabila dia berada dalam keadaan ini menyangkung, air yakni yang masuk dalam had itu yang membatalkan puasa. Sekarang yakni air yakni boleh sampai yakni kepada zahir faraj ni apabila yakni dia menyangkung. Tapi beza kalau dia berdiri. Sebab kalau dia berdiri, air susah ini nak masuk ke dalam. Tetapi kalau dia menyangkung, ini kita mengatakan air yakni yang boleh masuk pada had farajnya bila dia dalam keadaan menyangkung ini yang membatalkan puasa. Maka dia nak kena berjaga-jaga, jangan dia masukkan jarinya ke dalam faraj. Jadi di sini penulis mengatakan kalau dia memasukkan jarinya ke dalam faraj, batal puasa. Jadi sekali lagi kita kena faham, bukan maksudnya yang ni jari nak sampai kat perut, tetapi yang ni hatta yang ni dia masuk kepada had faraj itu membatalkan puasa. Ini dalam mazhab Syafi'i, walaupun kita ada khilaf, nanti saya akan bicarakan dalam mazhab yang lain tentang masalah ini. Tapi dalam mazhab Syafi'i agak syadid sikit. Kita mengatakan walaupun dia tak sampai kepada perut, ini batal yang puasa. Sebab dia sudah sampaikan ini kepada had rongga yang terbuka. Adalah membatalkan puasanya. Demikian pula sampainya ujung jari hingga mencapai masrabah. Masrabah di sini maksudnya kalau dalam bahasa kita panggil dubur. Jadi antum tulis ini dubur. Sama juga bagi dubur ini, satu orang yang ini dia buang air besar, lepas itu dia istinja. Dan dia masukkan jarinya ke dalam dubur, batal puasa. Jadi bila nak melakukan istinja, nak kena berjaga-jaga. Itu moral of the story. Sama ada bagi lelaki ataupun ini bagi wanita. Bagi wanita kalau kencing dia nak kena jaga-jaga. Bagi lelaki yang ni kita sebab ini saluran kita biasa tidak ada masalah. Tapi bagi buang air besar, maka kita nak kena berjaga-jaga supaya kita tidak memasukkan jari ataupun air. Air pun yang ini boleh masuk ini ke dalam. Jadi ia boleh membatalkan puasa. Nah. Demikianlah Al-Qadli memutlakan hukumnya baik bahagian masrabah yang berongga atau tidak. Yang ini seperti mana yang ini disebutkan yang dimasukkan dengan masrabah adalah yang ini bahagian yang didubur batin yang apabila dimasuk ini kepada bahagian batin yang didubur. Ini yang membatalkan puasa. Nah, As-Subki membatasi dengan bahawa yang membatalkan adalah sampainya ke bahagian masrabah yang berongga, lain halnya pada bahagian depannya yang mengatur. Jadi sekarang Al-Imam As-Subki dia syarahkan lagi. Apakah yang dimaksudkan dengan bahagian dubur yang membatalkan puasa? Jadi dia mengatakan lipatan dubur, bahagian yang lipatan dubur tidak membatalkan puasa. Tetapi yang membatalkan puasa adalah bahagian yang masuk ke dalam dubur selepas yang lipatan. Ini yang membatalkan puasa. Ini yang membatalkan puasa. Boleh faham insya-Allah ya? Sebab dubur ini berlipat, betul ke tidak? Jadi kalau sekiranya air setakat ini sampai kepada lipatan, tidak ada masalah. Tetapi kalau sebalik lipatan, maksudnya dia dah masuk ke dalam badan, ini yang membatalkan puasa. Maka tidak bisa disebut jauh. Ia menyamakan hukum bahagian depan masrabah
dengan bahagian depan saluran Ini ada silap ya dalam terjemahan tadi ya. Dia mengatakan apa? Wa qayyadahu subuki bima idza wasala syai'un minha ila al-mahallil mujawwaf. Ini seperti mana tadi kita mengatakan mahal mujawwaf ini maksudnya dia adalah di sebalik lipatan. Yakni apabila dia masuk ke dalam badan. Ini adalah yang membatalkan membatalkan yakni puasa. Jadi di sini dia mengatakan adalah sampainya ke dalam masrabah yang berongga. Mana tadi? Lain halnya ada bahagian depannya yang ini adalah bahagian mengatup, maksudnya bahagian lipatan ya. Bahagian yang lipatan. Tapi tadi antum ada baca sesuatu apa? Maka tidak bisa disebut jauh. Ini di mana ni? 70 atas ni. Okey. Oh, saya silap. Betul. Sebab ini ada pada muka surat 70. Jadi penulis ini mengatakan lipatan itu bukan daripada jauh. Ini yang dia dimaksudkan. Tidak ada masalah. Yakni maksudnya lipatan itu bukan jauh. Jauh adalah apa yang sebalik lipatan. Boleh faham insya-Allah ya? Ayo, teruskan. Ia menyamakan hukum bahagian depan masrabah dengan bahagian depan saluran air susu dan saluran kemaluan lelaki yang tampak jika digerakkan putik susu atau penisnya. Bahkan yang dua macam ini lebih utama, bukan dianggap jauh. Yang ini di sini penulis ini dia membicarakan ini tentang ihlil. Sekali lagi ini dia kembali ini kepada bahagian keluar air kencing. Ihlil ini maksudnya adalah bahagian keluar air kencing. Jadi penulis ini di sini dia mengatakan kalau sekiranya seseorang itu membuka bahagian keluar air kencing dan dia masukkan satu ke dalamnya, batal puasa. Ini yang dia maksudkan. Sama yang dihukum yang dengan puting. Apa tadi kita mengatakan puting yang dibagi buah dahada, yang keluarnya susu, tempat keluarnya susu. Sama juga apabila dia memasukkan sesuatu ke dalam puting itu. Walaupun ini dia tak sampai ke dalam yakni badannya, akan tapi dia membatalkan puasa. Boleh insya-Allah? Putra As-Subuki berkata, ucapan Al-Qadli untuk hati-hatinya hendaklah buang air besar di malam hari. Kenapa ini buang air besar di malam hari? Satu orang dalam bulan Ramadan dia mengatakan lebih afdal buang air besar di malam hari. Apa sebabnya? Berjaga-jaga. Sebab takut nanti dah batal puasa. Satu orang kalau tak jaga, dia apa kita mengatakan dia cebok ini seperti biasa misalan, maka ini membatalkan puasa. Jadi nak kena berjaga-jaga. Tapi melainkan kalau satu orang urgent, apa nak buat ya. Tapi dia mengatakan lebih afdal dia melakukannya yakni pada malam hari. Pada malam hari. Kalau dia bangun sahur ini misalan sebelum masuk waktu subuh, ini masanya ini kita boleh pergi ini ke tandas. Nah, begitu juga dengan mandi hadas besar. Dia akan membicarakan juga. Mandi hadas besar pun sama yang ni dia punya logik yang ni kat sini. Sebab mandi hadas besar pun kita nak kena basuh kemaluan dan sebagainya. Sebab takut nanti air masuk ke dalam kemaluan boleh membatalkan puasa. Sama juga dengan telinga. Kalau kita basuh telinga, kalau kita salah basuh, yani batal ini puasa kita. Nah, maksudnya iaitu melakukan di malam hari adalah lebih baik daripada di waktu siang, agar tidak sesuatu pun yang masuk ke dalam jauh masrabahnya. Masrabah adalah dubur ya. Ini bahasa Arab ya, bukan bahasa Jawa. Masrabah yang ini adalah yang ini dubur. Nah, bukan berarti diperintahkan agar menundanya hingga malam hari. Nah, bukan maksudnya diwajibkan ya. Penulis mengatakan bukan maksudnya kita mengatakan diwajibkan dan sebagainya. Tapi ini hanya pilihan. Yang ini untuk memudahkan itu saja. Sebab tidak bakal seseorang itu diperintah untuk melakukan sesuatu yang mudarat pada diri badannya. Nah, maksudnya kalau sekiranya satu orang dia perlu buang air besar. Tapi kalau sekiranya dia tak perlu, dia tundakan maksudnya. Kalau dia tak perlu yani. Tapi kalau dia urgent, jangan dia mudaratkan dirinya. Dia penulis mengatakan jangan pula dia memudaratkan dirinya mati-mati yani nak kena tunggu malam. Maka ini boleh menyebabkan sakit perut dan perkara-perkara yang tidak diinginkan, maka ini bukan dimaksudkan. Apabila otot lingkar orang sakit bawasir keluar, maka puasa tidak menjadi batal dengan kembali masuknya otot tersebut. Yang ini maksud di sini bawasir ya, penulis sedang membicarakan tentang
tentang yang bawasir. Ada ini sebahagian yang bawasir, subhanallah, dia punya tumbuhan itu dekat dengan dubur. Jadi kadang-kadang dia termasuk, kadang-kadang dia terkeluar. Jadi kadang-kadang dia termasuk dalam dubur, kadang-kadang dia terkeluar dalam dubur. Jadi adakah ini membatalkan puasa? Maka di sini penulis ini mengatakan dimaafkan, walaupun dia dah masuk dan dia keluar. Sebab pada zahirnya kita mengatakan apa yang masuk ke dalam dubur membatalkan puasa, tapi dalam keadaan seperti ini dimaafkan. Sebab ini kesian ni, kalau tak ini 30 hari Ramadan semua tak sah. Jadi ini adalah daripada perkara yang ini dimaafkan. Demikian pula jika ia memasukkan kembali memakai jarinya, kerana hal itu dengan terpaksa harus dilakukan, dan atas dasar keterpaksaan inilah hukumnya tertentu. Yang ni kalau sekiranya dia memerlukan untuk memasukkan jarinya ke dalam duburnya, yakni untuk mengeluarkan, misalnya dia rasa sakit dan dia perlu mengeluarkan bawasir ini tersebut, maka dengan dia memasukkan jarinya juga tidak membatalkan puasa. Tetapi kalau sekiranya dia tidak ada keuzuran, batal puasa ni. Kalau sekiranya dia sengaja memasukkan jari ke dalam dubur, maka puasa ini menjadi batal. Ini adalah khulasa ini apa yang disebutkan. Nah, teruskan. Sebagaimana perkataan guru kita, bila mana ia terpaksa memasukkan jari tangannya berserta otot lingkar itu. Ini penulis sedang membicarakan buasir ya. Semua tahu ya apa maksud buasir. Jadi otot di sini yang diterjemahkan di sini adalah buasir. Ayo. Otot. Jangan kita ingat otot di sini muscle ke bukan ya. Ayo. Otot lingkar itu ke bahagian rongga dalam, maka puasanya tidak batal. Kalau tidak kerana terpaksa. Sekarang pula berbeza. Kalau dia tak ada rasa keperluan untuk melakukan sedemikian, dia sengaja nak memasukkan, ini masalah. Ini membatalkan puasa. Tapi kalau sekiranya ada keperluan, ini maksudnya dia rasa kesakitan yang sangat dan sebagainya, dia nak kena keluarkan, kalau tak dia masalah, dia tak boleh bangun dan sebagainya, maka ini tidak ada masalah, dimaafkan. Tapi kalau tidak, maka ia membatalkan puasa. Kalau tidak kerana terpaksa, maka puasa menjadi batal lantaran jari sampai ke rongga yang dalam. Boleh faham insya-Allah ya? Ayo. Tidak termasuk benda tampak, iaitu ajsam, bekas akibat pengaruh. Sekarang penulis ini dia membicarakan yang ini tentang apakah benda yang beza dengan ain. Tadi kita membicarakan tentang ain. Ain ini maksudnya sesuatu yang dapat dirasa. Sesuatu yang dapat dirasa akan benda ni. Sama ada dia dalam bentuk solid ataupun dia dalam bentuk ini liquid. Yang ni maksudnya kita dapat rasa ini dengan ini tangan kita misalnya, dan kita dapat melihatnya. Ini kita mengatakan ain. Sebalik ain, yakni adalah asar. Asar ini dia ada bekas. Asar ini dia adalah yakni bekas. Yakni tadi kita membicarakan yang ini berkenaan dengan bau-bauan misalnya. Ini adalah asar, dia bukan ain. Dia bukan ini sesuatu yang dikirakan sebagai yakni ain, asap ini misalnya. Asap ini dia adalah daripada bekas. Itu sebab yakni tidak batal yakni puasa kalau orang dia hidup asap, ini bukhur ini misalnya. Walaupun makruh hukumnya, tapi ia tidak membatalkan puasa. Ya? Isap rokok ini ada macam mana nak cakap ya? Sebenarnya dia ada cerita dia sikit. Dia sebenarnya asar sebab dia asap. Tetapi ulama kita mengatakan ia membatalkan puasa taghliz, yakni supaya orang ini tidak kita mengatakan mempermainkan. Yakni sebagai satu kita mengatakan taghliz ni macam mana ya? Macam kita mengatakan sebagai satu boleh kita mengatakan macam apa? Macam punishment. Yakni untuk mengelakkan orang yang daripada melakukan perbuatan tersebut. Nampak? Sebahagian yang hukum ahkam ini ulama kita mengatakan taghlizan alih. Saya memberikan misal yang taghlizan alih misalnya dalam bab talak. Ulama kita mereka mengatakan jatuh talak kalau sekiranya seorang mabuk menceraikan isterinya. Dia mabuk, tapi dia menceraikan isterinya. Kalau sekiranya dia mabuk dengan sengaja, dia minum toddy misalnya, dia mabuk, lepas itu dia menceraikan isterinya. Lepas itu dia mengatakan, saya tak ingat apa-apa, saya tak tahu apa yang telah berlaku. Jatuh ke tidak talak? Jatuh. Tapi kalau sekiranya dia ini makan ubat ini misalnya, selepas itu dia mabuk dan dia ceraikan isterinya,
tak jatuh talak. Macam mana ini mabuk yang pertama jatuh talak, mabuk yang kedua tidak jatuh talak? Di sini ulama kita mengatakan taghlizan alaih. Apa tak? Taghlizan alaih, sebab ini dia melakukan maksiat. Maka dia melakukan maksiat, hukuman ini dikeraskan ini ke atas ni. Itu sebab ulama kita dalam bab rokok mereka mengatakan, sebab ada orang juga yang isap rokok yang tanya kepada ulama. Dia mengatakan antum membicarakan tentang ain dengan athar. Macam mana ini rokok ini boleh diain? Jadi mereka mengatakan sedemikian. Ini adalah daripada bab taghlid. Walaupun ada sebagian ulama mengatakan sebenarnya dia ain. Sebab rokok ini bila kita kumpulkan asap, dia kumpul, ada ada benda yang dapat dirasa. Maka mereka mengatakan dia mengambil ini hukum, hukum ain. Tapi ada sebagian ulama mengatakan tidak batal. Ala kulli hal. Seperti misalnya sampainya rasa makanan pada tenggorokan orang yang mencicipinya. Yang ini adalah seperti orang yang merasa makanan. Dia sekarang puasa, dia rasa makanan. Dia merasa makanan dekat tekaknya, tapi bukan ain. Yang ini dia dah ludah makanan itu. Tetapi dia ada rasa sedikit ini makanan yang tersebut. Maka ini kita mengatakan misal ini bagi asar. Dia bukan ain, dia bukan makanan itu. Tetapi dia adalah daripada apa kita mengatakan, daripada baunya. Daripada baunya yang bercampur dengan dengan air ludah sebagai misal. Maka ini tidak membatalkan puasa. Nah, tidak termasuk orang sengaja yang tahu hukumnya serta tidak terpaksa, iaitu orang yang lupa bila tengah berpuasa. Ini dalam bab puasa, kalau dia terlupa dimaafkan. Jadi apa yang dibicarakan sebelum ini, penulis ini mengatakan kalau sekiranya dia buat dengan sengaja, dia buat ini dengan sengaja. Kalau sekiranya dia terlupa dimaafkan. Satu orang yang terlupa makan misalnya, dia bangun pagi dia makan, dimaafkan. Kalau sekiranya dia terlupa, dia boleh meneruskan ini puasa ini. Boleh insya-Allah. Iaitu orang yang lupa bila tengah berpuasa, orang yang bisa dimaklumi ketahuannya bahawa sampainya sesuatu ke dalam rongga jauh itu terlarang. Ini saya tidak mengetahui kenapa dia terjemahkan seperti ini. Yang dimaksudkan di sini adalah orang yang jahil yang dimaafkan akan kejahilannya. Ini dimaksudkan jahil ma'dzur. Dia jahil tapi dimaafkan. Kita telah bicarakan 2 minggu lepas, tak sahabat saya. Kalau dia baru masuk Islam ini misalnya, dia tak tahu hukum ahkam, semua dia tak tahu. Apa yang kita membicarakan tadi, rongga terbuka, semua dia tak tahu. Dan ini biasa, orang baru masuk Islam, mana nak dia tahu ini rongga yang terbuka, ain, athar. Dia memerlukan masa ini untuk belajar. Jadi mungkin yang ni dia mandi, yang ni dia basuh telinganya, dia cebok dan dia tak jaga cebok. Dia menyangkakan puasa dalam Islam tak boleh makan, tak boleh minum. Itu saja. Dia menyangkakan sedemikian. Ini kita mengatakan kalau dia jahil dimaafkan. Tapi kalau dia bukan jahil tidak dimaafkan. Jadi di sini penulis ini mengatakan dimaafkan ini bagi orang ini yang jahil kalau sesuatu itu termasuk ke dalam melalui rongga yang terbuka kepada batinnya. Nah, maka puasa mereka tidak menjadi batal lantaran sampainya benda tampak ke dalam jauh, sekalipun telah banyak-banyak mereka memakannya. Nanti siap ya. Selepas itu dia mengatakan wal mukrah. Jadi pertama sekali dia membicarakan ini tentang orang yang lupa dimaafkan, jahil dimaafkan. Yang ketiga mukrah maksudnya dipaksa. Satu orang ini dipaksa makan, orang mengatakan kalau engkau tak makan aku bunuh engkau misalnya. Dia pun makan. Maka ini kita mengatakan dimaafkan. Begitu juga dia mengatakan dimaafkan bagi kesemua mereka ini apabila sesuatu masuk ke dalam jauh mereka, walaupun yang masuk itu adalah makanan yang banyak. Yang ni satu orang makan nasi biryani misalnya tapi terlupa. Dia bangun pagi ini misalnya dia terlupa dia puasa. Dia pergi makan nasi biryani, lepas itu prata 02 minum air teh dah habis, dia tekan duduk, teringat hari ni puasa. Adakah kita mengatakan oh ini banyak ini tak boleh dimaafkan ini? Tak, dia tetap boleh dimaafkan. Sama juga kalau dia jahil ini misalnya, dia tak tahu yang puasa orang Islam ini hanya tak boleh makan saja tapi boleh minum. Dia dah minum ini banyak,
pun dimaafkan. Sama juga dengan orang dipaksa. Dia dipaksa yang ini untuk makan, maka dia makan, dimaafkan. Jadi penulis ini mengatakan kita tidak mengambil iktibar sama ada dia makan banyak ataupun sedikit. Selagi mana dia ada keuzuran, maka ia dimaafkan. Selagi mana ia ada keuzuran, maka ia dimaafkan. Kita teruskan lagi sikit ya. Apabila ia mempunyai perkiraan bahawa makan kerana lupa itu bisa membatalkan puasa, lalu ia makan lagi kerana tidak tahu kewajipan meneruskan laku puasanya, maka puasanya menjadi batal. Sekarang ini penulis ini dia mengatakan satu orang ini misalnya dia tidak mengetahui dia tidak mengetahui yang memakan ini dalam keadaan terlupa ini apa kita mengatakan membatalkan puasa. Selepas itu dia terlupa misalnya dia terlupa dan dia makan. Selepas ini dia makan, dia teringat yang dia puasa. Tapi masalahnya dia tidak mengetahui yang sebenarnya dimaafkan bagi ini. Dia tidak mengetahui yang apabila dia dalam keadaan lupa, ia dimaafkan bagi ini. Selepas itu dia menyangkakan puasanya dah batal, tapi sebelum ni puasanya belum batal. Dia pergi makan. Maka apabila dia makan, batal puasanya. Boleh faham? Ini sekali lagi, satu orang ini misalan, dia tak tahu yang kalau terlupa makan batal puasa. Dia terlupa dan dia makan. Selepas itu dia mengatakan kepada dirinya, aku ni dah makan, ada kemungkinan puasa aku batal. Walaupun ini pada hakikatnya puasanya belum batal. Dan dia makan dengan sengaja selepas itu. Disebabkan dia tidak mengetahui masalah ini. Maka dalam keadaan seperti ini, batal puasanya dan diwajibkan imsak. Sebab sekarang dia makan dengan sengaja. Nampak tak? Dia makan dengan sengaja. Walaupun tadi makan yang pertama itu dimaafkan, tapi sebab dia tidak mengetahui dan dia makan dengan sengaja, maka kita mengatakan puasanya telah batal. Jadi sekarang insya-Allah kita berhenti di sini. Kita sambung pada minggu ini yang akan datang insya-Allah. Boleh insya-Allah kita baca zubat sikit Tadi saya terlupa nak bicarakan tentang berkenaan ada orang menanyakan berkenaan dengan suntikan bagi yang testing bagi COVID ini. Swab test yang ini fatwa daripada beberapa ulama daripada Jordan, misalnya mereka daripada yang pertama yang mengeluarkan fatwa, mereka berpegang kepada mazhab Maliki dengan Hanafi dalam masalah ini. Sebab dalam mazhab Maliki puasa itu tetap sah selagi mana benda itu tak sampai kepada jauf, walaupun dia masuk dalam rongga yang terbuka. Ini perbezaan mazhab kita, mazhab Syafi'i dengan mazhab Maliki dalam masalah ini. Jadi mereka berpegang kepada mazhab Maliki dan juga mazhab Hanafi dalam ini fatwa mereka. Maka tidak ada masalah kita berpegang kepada pendapat ini. Tidak ada masalah. Tapi lebih afdal kita elakkan kalau kita boleh elakkan. Kalau boleh buat dia punya swab test pada waktu malam, itu lebih afdal. Sebab kita ada perbezaan. Dalam mazhab Syafi'i, dia termasuk ke dalam rongga yang terbuka. Ustaz, ada permintaan dan soalan. Ya. Soalan. Apa dia? Soalan. Soalan yang pertama adalah kalau untuk yang lubang susu, lelaki dan perempuan sama atau? Ya, lelaki dan wanita. Dan ada satu tentang yang berlepas yang buat hutang, dan dia tak sampai had, dia telah balik selagi sebelum sampai had dia tak buat dalam puasa.
Kalau dia tidak sampai kepada had huruf ha, dia tidak membatalkan puasa. Jadi benar. Untuk membacakan doa untuk saudari Latifah binti Hasan. InsyaAllah nanti kita baca insyaAllah. InsyaAllah. Kita baca Zubat dulu insyaAllah. Okay, muka surat 31 masih bab duduk. Kita baca sampai habis muka surat 32. 31 30 sampai 30 Ustaz. Okey. Bismillah. Bismillahirrahmanirrahim. Lahu syurutun khamsatun tuhuruma wa kaunuhu mumayyizan wa muslima wa adamul mani'i min husuli ma'in ila basyaratil mabsuli wa yadkhulul waqtu lidaimil hadath wa hatta minha rafi'i raf'al khabas wa sunanu siwaku thumma basmila waghsil yadayka qabla an tudakhila ina wa mabni wa tashrik wa amimi ar-ra'sa wabdahu minal muqaddami wa masu uznin batinan wa zahira والاستناخين بماء آخر وخليلا أصابع اليدين واللحية الكثة والرجلين واستكمل الثلاث باليقين وابدأ بيمناك سوى الأذنين واستسلم النية من بدء إلى آخره والبعد والميلا وبالوضوء وللتغسيل صاع وطول الوضوء والتحجيل ثم الوضوء سنة للجنوب لنومه أو إن يطأ أو يشرب كذاك تجديد الوضوء نصلا فريضة أو سنة أو نافلة وركعتان للوضوء والدعاء من بعده في أي وقت وقعا آداب استقبال قبلة كما يجلس حيث لم ينله رشما ويبتدي اليدين بالكفين وبأصابع من الرجلين مكروه في الماء حيث أسرفا ولو من البحر الكبير اقترفا أو قدم اليسرى على اليمين وجاوز الثلاث باليقين ربنا انفعنا بما علمتنا ربي علمنا الذي ينفعنا ربي فقهنا وفقه أهلنا وقرابة لنا في ديننا مع أهل القدوس والتقى ربي وفقنا ووفقهم لما ترضي قولا وفعلا كرما وارزق كل حلالا دائما وإلى أتاك يا أعونا نحظى بالخير ونفر كل شر ربنا أصلح لنا كل شؤون وأجر بالرضا منك العيون واقض عنا ربنا قبل الديون قبل أن تأتينا رسل المنون واغفر واصلح أنت أكرم فسلم وصلاة الله ترشى المصطفى من إلى الحق دعانا والوفاء بكتاب فيه للناس شفاء وعلى الصحب المصابيح الشرفاء وعلى الصحب المصابيح الغرب اللهم اهدنا بهداك واجعلنا ممن يسارع في رضاك ولا تولنا وليا سواك ولا تجعلنا ممن خالف امرك وعصاك وحسبنا الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم يا ربنا اعترفنا بأننا اقترفنا وأننا أسرفنا على لظى أشرفنا فتب علينا توبة تغسل كل حوبة واستر لنا عوراتي
واغفر لوالدينا ربي ومولودينا والأهل والإخوان وسائر الخلان وكل ذي محبة أو جيرة أو صحبة والمسلمين أجمع آمين ربي فاسمع فضلا وجودا منا لا باكتساب منا بالمصطفى الرسول نحظى بكل سول صلى وسلم ربي عليه عد الحب وآله وصحبه عداد طش الصحب والحمد لله بالبدء والثناء